Tidak boleh memakai minyak rambut. Sebelum berniat nak pakai kokteng, pakailah. Nak pakai minyak zaitun, pakailah. Nak belah tepi, nak belah tengah, nak belah belakang, silakan. Tapi apabila dah berniat, pakai minyak rambut je, kena dam. Tidak boleh memburu. Siapa memburu rusa, dam dia seekor lembu. Siapa memburu kijang, dam dia seekor kambing. Siapa memburu arnak, kambing. Tidak boleh mencabut pokok di tanah haram. Siapa cabut pokok tamar ajwa besar di tanah haram, dam dia seekor lembu. Anak pokok tamar, dam seekor kambing. Pokok bunga, dam seekor kambing. Tidak boleh berkahwin. Tidak boleh menjadi wali untuk nikahkan anak perempuannya. Tidak boleh menerima wakil nikah. Tidak boleh memakai pakaian berjahit bagi lelaki. Pakai baju macam ni tak boleh. Nak pakai seluar tak boleh. Nak pakai stocking tak boleh. Yang selalu berlakunya apa? Seluar dalam. Inilah masalah tu. Kita dah cakap daripada Madinah lagi dah cakap, Pak Haji buka seluar dalam, buka. Dia kata tak apa ustaz, tak apa. Nanti di Bir Ali kita buka. Sampai di Bir Ali orang naik tahiyatul masjid, dia pun tahiyatul masjid juga. Orang sembahyang sunat ihram, dia pun sunat ihram juga. Orang berniat, dia pun berniat juga. Sampai di Mekah, orang tawaf, dia pun tawaf. Orang sa'i, dia pun sa'i. Orang tahlul, dia pun tahlul. Sampai dekat hotel, buka kain ihram nak tukar baju comel, nak tukar seluar. Member nampak, pakai seluar dalam. Dah tak boleh buat apa-apa lagi dah. Dam seekor kambing. Sehingga ada joke. Ada seorang jemaah dia sedang tawaf di Kaabah. Tiba-tiba Afrika pergi pijak kain ihram dia. Apabila Afrika pergi pijak kain ihram, dia pun bergerak ke depan, kain ihram pun tercabut. Tercabut dia pun, dia kata nasib baik pakai seluar dalam. Nasib baik apa? Dah dam seekor kambing.